Hello, eh. hi everyone So, in this video, sekarang kami untuk chapter 3 uh, Chapter baru lah, dia bina electric current and direct current circuits So, chapter ni adalah chapter yang agak panjang tak sekali, uh, antara yang terpanjang lah Untuk masuk pasting nanti pun Ada lagi actually, ada banyak lapan subtopik Tapi PDT kita dah pendekkan Kepada dalam Tiga subtopik sahajalah So, okay, first main ni kita ada electric conduction Then kita belajar electric current And lastly kita uh, ada resistivity dah apa semua ni Lastly kita akan cover bahagian Ohm's Law Okay So saya tiga bahagian Ada lah bahagian-bahagian dia Pecahan-pecahan dia itu Okay in this video saya akan cover mainly untuk electrical conduction dengan Define current Juga dan eh, resistivity lah sikit Saya akan cover Okay So let's have a look for electrical conduction What is electrical conduction in okay. material? So, awak nampak dua gambar rajah ke berbeza kat sini. So, sekarang ni kita nak tengok pada satu material solid. Ataupun dalam basically kita akan pakai kat sini adalah contoh wire. Wire connecting, tak kisah wire apa kan. So, wire kabel awak ke apa kan. So, ini contoh lah. Okay. Wire kabel adalah solid kan. So, solid bila masuk kita every... So, kalau awak ingat balik, semua physical things, physical stuff akan ada electrons in it. So kalau aku kita tahu position uh, elektron elektron dia uh, kat mana tu itu depends pada at, uh, jenis material dia lah. Okey. Dan nak cakap sekarang ni kita ada dua situasi. Di mana situasi pertama sebelum kita connectkan kan uh, kabel kita ni kepada uh, source of uh, voltage lah. macam contoh lah plug kita ke power bank ke phone kita ke kan. Okay, ni sebelum. Dan di, di belah kanan ni adalah selepas kita connectkan dengan velocity ataupun kita cakap voltage lah. Okay? velocity pula. Uh, voltage. Uh, velocity saya voltage lah. Okay? Okay. In a metal, the charge carrier is free electron and a lot of free electron are available in it. Maksudnya, dalam wire kita ni, akan ada electrons yang move freely. Maksudnya, they move randomly. Okay, uh, satu kita okay. tengok particle this one Dia kan. bergerak sini boleh, dia gerak-gerak-gerak-gerak Dia gerak, gerak. berlanggar-langgar lah dengan wall of the wire sama elektron lain Dia berlagak dia, dia, uh, sama, sama sendiri juga Okay Ini sebelum Itu jadi yang um. Tu keyword dekat sini uh. They move freely and random. Okay. Itu sebab tu nama dia. Uh, di charge carrier is free electron. Okay. So, uh, and then frequently interact with each other. Benda yang saya dah sebenarnya So, after kita connectkan wire ni dengan dengan kita punya terminal. Atau oh, kita nama-nama lain terminal positif lah. Uh, terminal bateri ke apa ke kan so terminal bateri kita tahu lah kita ada positif kita ada negatif so kita akan connect this one usually macam this one this one so awak tahu sekarang ni so sekarang ni kita punya sini adalah positif elektron kita adalah negatively charged so elektron ada negatively charged so bila negatively charged sekarang ni dia akan teri, dia akan mengikut ke arah positif lah sebab negatif dengan positif kan so sekarang ni kita kena kita positif kat sini kan So elektron kita negatif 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 So apa yang akan terjadi Kalau awak tengok kalau dia takkan boleh ke sini Elektron tak akan flow Jadi dia akan attracted kepada positif lah Sebab elektron negatif So elektron kita akan bergerak semua ke sini So pergerakan elektron akan jadi ke kiri ah ha, Ataupun pergi ke arah terminal positif bateri Okay. Di mana bila ada pergerakan dekat situ elektron akan menghasilkan satu namanya electric field. Electric field uh, electric field akan electric field besar i e besar akan bergerak opposite direction of the electric uh, of the electron. Dan terhasillah juga dengan nilai current. Current kita uh, bergerak ke arah kanan juga. So macam ni ini elektron elektron kan. Elektron akan bergerak sini electric field kita akan bergerak ke sini current akan bergerak ke sini. So macam awak tahu current lah kan. So awak bayangkan uh, kita ada contohlah ini power bank ataupun light bulb kan. So light bulb akan pergi pada from uh, charge uh, current akan mengalih daripada positif ke positif ke negatif. So dah pergi travel sini, dia travel sini, dia travel balik keluar balik, keluar balik masuk balik dekat negatif. Itu arah current kita. Okey? That's how electric field work For this kind of thing So our Kalau kita baca tadi So freely moving electron Experience an electric force Okay Ini tadi electric force lah Sebab dia bergerak Asalnya tadi kan Dia randomly kan So kali ni semua uniformly dia bergerak ke kiri And tend to drift towards a direction opposite to the direction of electric field So electric field kita tadi ke kanan So dia mesti ke kiri So kalau logiknya uh, Logiknya kalau awak faham kan Elektron negatif Yang ni terminal positif So negatif ke positif lah Okay And then, then an electric current is flowing in the opposite direction of the electron flow. samalah tadi seperti cakap tadi. So, mesti opposite dengan elektron Electric field dan juga current mesti opposite direction of the electron. Okay. And last kita drift velocity is the mean velocity velocity free electron interaction parallel to the electric field. Okay, ini adalah satu tambahan di mana. Okay, sekarang ni tadi kan tadi dia move randomly kan. So this time kita ada panggil dia drift velocity. Maksudnya dia terang ter, macam dihangkutkanlah ke, ke kepada positif terminal ni. So bila ada per, maksud dia ada pergerakan dah ke sini ke ke terminal positif ni. Jadi pergerakan tu adalah nama yang pergerakan adalah velocity. So kita nama dia adalah specifically adalah drift velocity. Okey, itu macam itulah macam mana terhasilnya drift velocity ni. Okey. Direction dia parallel lah. So direction in the direction parallel of the electric field. So ini adalah arah kita punya drift velocity lah. Okey, uh, ataupun simbol dia ni V drift velocity maksudnya uh, velocity of the electron lah yang bergerak tu Okay itu basically electrical conduction in a metal lah that's, how, that's what happen yang kalau kita nak sembang pasal internally lah bila kita kenaikan satu any material dengan electric dengan current ke about battery voltage then that's kind same thing Okay Okay ini kita tak cover banyak kembali electrical conduction ni kita cover on theory part sahaja Okay And then second kita tengok define electric current. Okay, yang yeah. So, the electric current I is defined as the total charge flowing through the area per unit time. So, kita ada formula dekat sini di mana. Ini usually formula ni kita bagi, ya, dia ada pakai kalau, kalau dia bagi dalam equation. Kalau bagi dalam graph ke apa kan. Okay. So, kita dapat I electric current as I unit ampere. DQ okay the amount of charge flowing through the area so kita nak amount of charge lah berapa banyak charge yang nak masuk uh, dalam contoh macam ni tadi kan dalam per unit time ataupun per unit area nah, sebab ni DQ over DT kan eh? so So sebab Q ni current uh, Q ni awak akan dapat nanti ada Bahagi dengan area apa semua lah uh, Nanti ada form, Tapi formula tu awak tak belajar lah Tak apa Tu tu tolak ke tepi dulu Okay So dalam contohlah besar kita punya besar ni a uh, wayer ni adalah besar ni kan. So kita nak tahu berapa banyak charge dan flow dalam ni. Kalau kalau bila kalau circuit kita besar ni. Okey itu adalah charge lah. And then ni time lah maksudnya perubahan masa daripada start masa dari sampailah masa yang kita perlukan. Bukan cakap final lah kalau biasa dalam buku awal nampak dia cakap uh, initial uh, final atau lah initial punya time. It's kind of true Tapi actually final tu bukan final Sebab kadang soalan dia bagi banyak point tau So dia bagi point A, B, C Kalau kita cakap ini Kalau initial adalah A Final adalah C Tapi kadang soalan dia minta A dan B B tu ya kita nak masa kat final at uh, Final time at B berapa So specifically Masa dekat B tu berapa Okay So itu much change of time lah Ataupun kita boleh tolak uh, ada kalau kita pecahkan di QVDT ni maksudnya ini uh, final q tolak fine uh, initial q sama dengan kan? Initial, uh, final time tolak initial time ini kalau awak nak boom, kembangkan lagi formula ni lah okey okey so unit current adalah kita punya mesti dalam ampere ampere Maksud a besar saja ya kalau car charge mesti unit dalam c c besar Mesti C besar. Tadi A besar, jadi C besar. Coulomb sebutan dia. Dan time kita ada, SIU ni kita dalam second lah. Okay. Alright. Itu basic current lah. Tadi current kita dah bincang. Tadi benda dekat ada kat sini. Macam mana? Okay. Use of electric current. Okay. Kita dah tengok example terus lah. So the current bulb is 1.5 ampere. Okay. What is the charge that flows through the bulb in 5 minutes? Senang je. So, kita dah bagi, so dia dah bagi I, kita dah tahu I is equal to DQ over DT. So, kita tahu 5 minutes tukar kepada second. So, 5. Alamak, mana ke kereta? Uh, dia ada. So, 5 kali dengan 60 saat. So, dapatlah 300 saat. So, di 300 saat ni apa? Time final ke? Time initial ke? Ataupun memang DT terus? ah ha, velocity dt terus lah so dt terus so dt kita samalah dengan sebab dia tak cakap dia dia start berapa kan so dia dia bagi tu total masa dia so bila total masa ni samalah initial ah uh, final tolak initial duration dia so dapatlah 300 saat So I dia bagi 1.5 Dia minta uh, charge Berapa banyak charge flow kan Dia tak minta final atau Ataupun initial Jadi kita tahu automatically Dia nak minta DQ Total overall Okay So DQ Sorry DQ uh, So 1.5 Sama tolak dengan DT 300 saat So kita nak DQ Therefore DQ kita Sama lah dengan 1.5 kali 300 dapatlah 450 apa unit coulomb ah uh, this is how you answer this kind of question eh? Lah. okay, simple saja untuk dielectric current nanti dia akan be more complicated complicated bila kita masuk uh, circuits lah okey ini just basic saja okey alright And uh, lastly untuk this video kita nak belajar pasal resistivity. Okey. Resistivity piya ah, is a ah, symbol yang sampai di sini, ah pi sini ya, ah, pi senggatif. Is defined as the resistance of a unit cross section area per unit length of the material. Okay, so kita nak sembang pasal tadi kita ah, senang contoh kita pasal cerita pasal resistivity ni. Sebelum kita cerita pasal resistivity ni, benda paling penting awak kena tahu adalah ni, resistance. So resistance ni adalah everything semua akan ada resist, semua physical thing ada resistance. So, contoh paling senang kita nak cakap pasal electric current ni apa semua kan? resistor kan? So, awak ada kabel. Awak ada kabel untuk charge, -charge awak tu kan? So, kalau awak apa? Uh, kabel, contoh iPhone awak ke, Android awak ke, tak ada masalah lah. iPhone apa kan? Kabel awak nak charge. Phone awak. Lagi panjang kabel tu, lagi banyak, uh, maksudnya, eh uh, lagi panjang uh, wire lagi tinggi lagi tinggi nilai resistance ataupun nilai resistivity. Ha. Sebab apa Resistance tu maksudnya ketebalan. Ketebalan benda tu maksudnya contohlah kita ada current tadi kan. So contohlah kat sini supply 5 volt. Sini pun supply 5 volt. So ini nak masuk ke phone awak. Hujung ni nak masuk ke phone awak kan. So jadi bila ada wire, kita perlukan something untuk transmit, untuk hantarkan kita punya voltage ni dekat dekat phone kita. Tapi, kita perlukan medium tu lah, which is kita perlukan wire. Tapi, wire itself, kita ada resistance. So, semua sebab saya cakap tadi, semua benda akan ada resistance. Jadi, bila ada resistance, benda ni, wire sendiri akan ambil sikit nilai voltage. Sebab dia ada nilai resistance. Biasanya, wire tak banyak. So, Biasanya mungkin dalam sini dalam uh, 5 ah uh, sorry 5 mili ohm. Ohm ni uh, sorry ohm ni uh, untuk uh, resistance lah unit. Yang ni untuk uh, contoh lah sebab dia panjang sikit kan kita ambil 7 mili ohm. Okey. So bila dekat sini dia dah ambil banyak so actually dia akan ambil contohlah dapat dapatlah 0.3 volt. Yang ni kat ambil sini ambil 0.7 volt. Maksudnya wire tu sendiri ambil sedikit voltage. Ya. Yeah? So, yang keluar ni yang kita nak tahu berapa banyak yang masuk dekat phone kita ni sebenarnya berapa banyak. So, yang masuk dekat sini adalah. So, awak tolak 5 volt, tolak 0.3. So, awak dapat kat sini actually 4.7 volt. Yang dekat sini awak akan dapat 4.3 volt saja. Itu beza je. Itu kalau contoh dulu awak nampak lah kat dulu kan Ada wayar pendek, ada wayar panjang Biasanya wayar, wayar pendek transfer lagi laju lah Benda betul Tapi di same time kita akan dapat lagi banyak voltage Sebab loss dia sikit Itu yang dimasukkan resistivity Resistivity ni kita nak tengok Berapa banyak nilai resistance dia Untuk uh, per unit length Maksudnya lah kita dalam setiap length ni Dia ambil berapa banyak Berapa banyak, So lagi panjang wayar tu Lagi lagi banyak lah dia ambil Okay. So basically resistivity resisti ni dengan resistor adalah benda yang sama sahaja. Cuma ka, cuma kita nak tengok dalam per unit length. Okay. So kita tengok balik tadi. So kita ada resistivity unit apa sorry. Dia punya formula adalah resistance kali dengan cross sectional area. So cross sectional area ni biasanya macam ni. So kita ada wire kan Wire kalau kita lukis besar sikit so kita ada macam bentuk tube So kita nak total kita nak ni Ini cross sectional area Area Biasanya bahasa macam bentuk wire ni Dalam bentuk bulat lah So cross sectional area untuk bulat adalah pi r squared tapi depends Dia boleh juga Dia bagi benda tu cube ke apa ke Depends lah Tapi Kalau tak, dia tak cakap Boleh cakap wire Kita assume Surface area dia adalah bulat So, bila bulat, formula untuk surface area bulat circles adalah pi r squared. Okay? Alright. And then, L adalah dia punya length of the material lah. So, dia nak punya lah. Like, contoh, contoh yang tadi ni 5 meter. so, yang ini, uh, contoh 5 meter. Yang ni 7 meter. Ah uh, 7 meter, meter eh. Bukan mili ohm. Yang ni mili ohm ni, ni nilai resistance. So, ini cara kita nak gunakan resistivity. Okay? So the scalar quantity ohm uh, unit dia lah ohm meter. Okay, it's measured by materials activity to oppose flow of electric current. Ini dia punya fizik punya fizik fizik punya term lah. So dia cakap material activity to oppose the flow of electric current. So kita nak tahu uh, macam ni electric current kan. Sekitar tadi lagi panjang ni lagi banyak current dia terambil dekat sini. Jadi lagi banyak current yang sangkut kat situ. Faham? Sebab bila current lalu kat sini banyaklah uh, sebab saya cakap dalam wire tu basically ada solid solid ada particle partikel kan macam elektron tadi. So lagi banyaklah contoh kat sini ada 50 elektron sini 100 elektron. So current kita nak masuk ni kena tempuh 50 elektron je. Walau yang dekat bawah ni elektron current uh, perlu masuk sampai 100 elektron. Dia perlu tempuh. So banyaklah lagi banyaklah benda dia perlu uh, lagi banyaklah nilai dia perlukan. Dia dah diambil. Okay? Itu okay, masuk resistivity Ni dia And also the specific Resistance Ataupun sebab macam tadi ya, Saya cakap benda ni sama dengan resistant Cuma kali kita nak tengok per unit length Okay Okay, same material had the same resistivity. Its value only can change when the temperature of the material changes. Okay, sebab uh, dia cakap tadi same material has same resistivity So contohlah uh, kita pakai material copper ke apa kan So nilai resistivity dia tetap sama Tapi cuma value dia akan berubah kalau temperature dia naik Kalau contoh awak panaskan copper tu kan uh, Ini dia punya resistivity akan meningkat lah Itu yang dia masukkan dengan point dekat sini Biasanya kat sini lah wire apa semua kita so, macam light bulbs lah Light bulbs awak tahu kan Kita ada filament kat sini kan So ini light bulbs So yang kita nak ah, Light bulb pandai-pandai lah awak nampak macam light bulbs So ini kita panaskan filament ni Sampai dia panas Jadi bentuk cahaya ah. bila panas makin panas, resistivity pun nilai resistivity dia akan berubah juga. Okay? Okay. And then, okay. Ini kita nak tengok uh, Last kali ada resistant uh, Ini sebenarnya Saya -se dah explain tadi Apa itu resistant Okay resistant metallic conductor Also increase with temperature Okay The atoms in the quantum Vary with greater Aptitude Okay Ini semualah dos electron are slow down dos increase the resistance Okay So macam ni okay. So macam makin tebal Macam ataupun makin panjang makin panjang benda ni lagi banyak elektron so lagi banyak elektron nilai tinggi kan tinggilah nilai resisten dia ketahanan dia kita cakap maksudnya perlu susah lagi lah elektron nak masuk sempit sebab contohlah kan kita ada elektron sini kan ok yang ni contoh kita ada 9 elektron 9 elektron contoh, contoh current kita nak masuk kan current perlu masuk kena bertempuh Sempit ni Sempit ni So banyak halangan So mungkin yang keluar akan tak sub, Masuk contoh masuk 10, masuk 10 Mungkin keluar bukan 10 Macam tu lah Inilah contoh dia Nak cakap dengan resisten tu So contoh kalau Contoh kalau kita pakai material lain pula Resisten ni lain So kita ada resisten ada 6 je So Masuk 10 Jadi so dia kena tempuh banyak 6 je Tak banyak macam atas dia perlu tempuh 9 Itu dia masukkan nilai, nilai resisten So nilai resisten uh, Lagi tinggi nilai resisten Lagi sikit lah voltage yang akan keluar Sebab Benda blocks macam elektron sendiri Dah ambil banyak sikit Voltage dia dah makan sikit Dah kena catu lah macam tak lah apa semua uh, Okay Alright Okay, settle on the part Resistance Okay, kita sambung sikit nilai pos ni. So, so uh, skala quantity ni unit, unit adalah ohm. Ni, unit, uh, unit symbol ohm adalah macam ni eh. Ikutlah awak nak buat macam tu pun boleh uh, Tapi biasa macam tu. Rasa biasa buat macam ni je. Asal ada je. Okay. Okay. So, engineer resistance of material depends on. Okay. Resistance boleh uh, daripada empat kita. Uh, resistance boleh berubah mengikut empat ciri-ciri benda ni ialah type of material lah so, so tingkat material lah lain-lain material akan ada nilai resistance yang berbeza-beza so dia punya panjang lagi pendek lagi lagi sikit lah resistance dia lagi panjang lagi banyak lah resistance dia then cross sectional area so lagi besar cross sectional area lagi besar lah nilai resistance lagi kecil lagi kecil nilai resistance dan juga temperature so lagi tinggi temperature lagi tinggi lah resistance Ah, uh, Ok Itu saja. Itu saja untuk this video So next video kita akan cover ni Ah, uh, So okay sorry Kita akan cover sikit lah uh, Nilai uh, calculation untuk resistivity So kita ada contoh A constant Y of length 1 meter Okay Cross section yang adalah 0.5 millimeter uh, squared Has a resistivity of 4.9 Kali uh, 4.9 terpahu of negative 7 uh, Ohm per meter find the resistance of the wire. So, dia minta nilai resistance. So, kita ada nilai dah bagi semua resistivity. ni nilai resistivity. Yang ni cross-sectional area. Okay, yang ni dia bagi length. Okay, settle. So, kita masuk saja dalam formula. So, kita nak nilai R, term A, so over L. So, kita nak nilai R. So, CVST kita masuk 4.9 kali to power of negative 7. Okay. Asisten yang kita perlukan Area kita adalah 0.5 mm square Okay Ini di mana ramai pelajar selalu buat silap Dia tukar mm square ni kan Sebab kita nak tukar pada mil, Kita nak tukar pada meter square Dia tak faham Actually benda ni square ni adalah Kedua-dua unit ni sekali Ramai pelajar perlu buat Dia kembangkan jadi 0.5 Kali 10 negatif 3 meter square Salah bukan macam tu eh Sepatutnya 10.03 ni pun awak kena squat kan. Ha, baru betul. So 0.5 x 10 negatif 6 lah. Meter squat. Okay, baru betul. Length dia adalah bagi 6 meter. Bagi satu je. Yeah. Settle. Okay, so R kita, kita akan dapat. So 4.9. Negatif 7. Bahagi dengan 0.5. Negatif 6. So, kita dapat 0.98 ohm. Okay. Settle. This how you answer. Okay. Tengok example pula. Okay. Two students are performing a lab using length of wire or uh, length of resistor. The two students have wires made of exact same material. Okay. Same material. Maksudnya, dia ada same resistivity lah. But student B has wire that has twice cross sectional area of student A wire. Okay. If student B wants his wire to have the same resistance as student A wire, how should student B length compare to the student's wire? Okay. So, sekarang ni dia nak apa? Dia nak nilai uh, to student has a wire trust if student B wants his wire to have the same resistance as student A wire, how should student B length compare to student A wire? So, sekarang ni kita nak nilai R yang sama. Okey, nilai R yang sama. So, R, A, R, B. So, sekarang ni kita tahu apa yang kita boleh tengok dekat sini adalah di mana nilai resist, nilai exact same material. So, bila cakap same material, resistivity dia sama. So, P, A sama dengan P, B. Okey, cuma kita sekali kita nak tahu kita nak bagi kita nak finally kita nak tahu ah kita nak student A dengan student B punya resistance sama. So apa yang kita boleh buat adalah Punya length Dia nak adjust Punya length Supaya berapa boleh bagi nilai Yang uh, uh, sama So kita buka lah Formula uh, This one So tadi kita Kalau kita susun tadi So kita dapat R A Over L R A Sorry ini lupa, lupa nak label Ini R A Ini Ini A A Ini L A Ini R B AB ini LB Okay so sekarang ni kita nak nilai RA yang besar yang sama lah so sorry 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 ah uh, lemak saya so, kembangkan balik tadi formula so, saya susah pening sikit sini so kita ambil original formula original so kita tahu P square cos RA overline kan so kita tukarkan untuk tinggal resistance so formula kita akan dapat untuk resistance sama dengan resistivity kali length bahagi A ok baru betul ok so kita ada formula untuk resistance sama dengan so kita ada phi A dan L A over A A so kita ada phi B sama dengan L B bagi A B Okay, so ini kita boleh cancel out sebab nilai yang sama. So, kita ada L over A A L B over A B. Okay, so kita tahu. Student B has a wire that has twice the cross-sectional area of student A. So, student B ni kita ada. Student B punya length. Sorry, uh, mana wire has the same cross-sectional cross area. Sorry, cross-sectional area. So AB Sama dengan 2 kali A Faham tak? Sebab dia kata Student B has wire that has twice the cross So 2 kali ganda daripada A So sebab tu dia punya kita dapatkan A sini A So daripada sini awak boleh substitute dekat sini ha, So ada jenis, jenis ni level dia tinggi sikit lah Tapi kalau awak jawab Dapat jawab bagus lah Sebab dia tak pakai nombor Dia pakai banyak punya ratio saja. So awak boleh cancel out nanti So LA Bahagi dengan uh, AA kita sama Dengan uh, AA sama je LB kita Sama Kita nak tahu LB berapa LB sama dengan 2 uh, kali AA So kalau awak Buat pindah so dapatlah kat sini LA LB Sama dengan AA Over 2 kali AA So awak boleh cancel out Ni AA ni So dapatlah 1 per 2 So maksudnya uh, Kita nak tahu berapa banyak kan So kita letaklah bawa, bawa, nombor tu pergi sebelah So 2 kali LA sama dengan LB Okay dia minta soalan tadi How should student B length compare to student A Maksudnya student A punya length Mesti 2 kali ganda daripada length of wire B uh, That's how you answer this kind of question Okay. Tak apa kalau tak faham boleh tanya saya directly. Okay. Thank you.